Ya, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada pukul 10 pagi tadi, Map Malaysia telah pun mengemaskini amaran angin kencang serta lembap gelora. Kategori kedua, ketiga telah diturun taraf kepada kategori pertama sahaja yang melibatkan kawasan perairan Laut Cina Selatan, melibatkan kawasan perairan Condor, Reef North dan juga Palawan, yang mana dalam tempoh ini angin masih lagi bertiup dengan agak kencang sekitar 40 hingga ke 50 km sejam dan ketinggian ombak juga boleh melebihi 3.5 meter. Dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke hari ini 2 November 2022, dan kali ini ianya adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan negara slot. Baik, kita akan terus kepada paparan imej satelit bagi melihat keadaan cuaca semasa. Apa yang berlaku pada ketika ini, seperti diramalkan, hujan berserta berpetir kini sedang berlaku di hampir ke semua negeri di seluruh negara, terutamanya di bahagian semenanjung Malaysia, dan hujannya ia lebih tertumpu di bahagian tengah dan juga di bahagian pantai timur. Hujan lebat kini sedang berlaku di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga di negeri Johor serta di bahagian pedalaman negeri Selangor dan juga pedalaman di negeri Sembilan. Di negeri Kedah, Perak, Pulau Pinang dan juga Perlis, begitu juga di barat di negeri Selangor, masih lagi hujan tapi hujannya intensitinya agak rendah berbandingkan dengan negeri yang berada di pantai timur. Baik, bagi di negeri Sabah, hujan berserta petir kini sedang berlaku juga di hampir ke semua bahagian dan ianya lebih tertumpu di bahagian Sandakan, Tawau dan juga di bahagian Kudat. Di bahagian pedalaman dan juga pantai barat, buat masa kini hujan renyai dan juga keadaan yang agak mendung. Di negeri Sarawak pula, hujan berserta petir lebih tertumpu di bahagian barat yang melibatkan bahagian Kuching, Serian, Samarahan, Sri Aman, Kapit, Mukah, Sibu, Sarikei dan juga di bahagian Betong. Baik, hujan yang berlaku ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti, terutamanya di bahagian pantai timur semenanjung Malaysia, dan di hujan yang berlaku di negeri Sabah dan juga Sarawak insya-Allah akan berangsur reda menjelang ke lewat petang ini. Baik, tetapi pada esok pagi kita menjangkakan keadaan cuaca yang agak lembap akan berlaku di sekitar negeri di pantai barat semenanjung Malaysia, yang mana pada awal pagi nanti hujan akan terbentuk di sekitar Selat Melaka dan memandangkan angin bertiup daripada arah barat daya, jadi hujan yang berlaku di kawasan perairan ini akan perlahan-lahan bergerak memasuki ke kawasan daratan. Jadi di pesisir pantai melibatkan negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan juga di barat di negeri Johor akan mengalami keadaan cuaca yang agak lembap pada esok pagi. Begitu juga di bahagian Tawau dan juga Sandakan di negeri Sabah, dan begitu juga di kawasan pedalaman melibatkan bahagian Kapit di negeri Sarawak. InsyaAllah di bahagian-bahagian lain, di bahagian lain di Sabah, Sarawak serta di negeri-negeri pantai timur utara di negeri di semenanjung Malaysia, insyaAllah esok pagi dalam keadaan yang agak cerah. Dan bagi anda untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sesawang kami di www.mit.gov.my ataupun boleh muat turun aplikasi My Cuaca ataupun ke Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube kami. Baiklah, sebisa kita lihat amalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Wan Hafiz, Assalamualaikum dan salam sejahtera.